Haro. Sambung dekat tanah kubur. Push them. Dari sul-sul tadi. Sul-sul tadi dia bunuh diri sendiri. I thought you got gone invisible. Oh, what is this? No.
see. I got the hook here. Shot. Eh, salah. Ah, green frame. I see, you see that. Oh!
Damn. Dying. Interesting names. Moyara, Yomara, Romaya. Tell me. Sarap. Moyara. Wow. The first necromancer. Can see now, candles burning, green light, fire. Ke atas. Facebook. Thank you.
What? Better. Salad. Thanks, Google. Pulang apa?
Tadi nak gul-gul kan. Narik box. Wheel of its own. Doctor Strange. Manis. I saw you, Gugu. Saw you just now.
semua orang attack. Dang. Are we good? Maybe. Okay. It's a ninja thing. Interesting. Conch. Ah, mula tak jumpa conch. Cannot go. The other boss.
Okay. Nak dapat first try eh. Oh, I can go heal. Aku dah sih. Belum. Hello. Oh. That's interesting. Thank you.
Buah tidak di dalam kubur. Dia guna. Okay. Alamak. Ada B2G. Oh, apa lagi?
What? Isildur. Let's go back. Alamak. Salah rendam. Allah. Hey, oh.
mana. Alam, aku lupa nak cek. Doi. Doi. Aduh.
Doi. Oh no. Belum lagi. Di cancel tak? How to go there, brother?